Belum ya? Aku risau doang. Aku risau audio. Oh, audio. Aku sambil live saja. Aku live. Aku pun kat belakang tu. Bukan live. Gacak. Aku live. Pacak je lah. Aku diam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada media dan juga kepada penonton live sidang media pada pagi ini. Saya Syed Ibrahim Zainul Ali Parlimen Ledang dan juga promosi Kumpulan Rentas Parti Parlimen Malaysia Integrity, Governance dan Anti Rasuah. Pada pagi ini ada juga bersama-sama dengan saya anggota daripada Kumpulan Rentas Parti ini. Saya perkenalkan terlebih dahulu, di sebelah kanan saya ialah Yang Berhormat Datuk Mas Emriyati dari Masjid Tanah selaku Timbalan Pengerusi Kumpulan Rentas Parti ini. Kemudian anggota-anggota kami daripada kerajaan dan juga daripada pembangkang yang turut hadir pada pagi ini. Di samping itu, turut hadir ialah juga pengurusi Kumpulan Rentas Parti mengenai pendanaan politik, iaitu YB Wong Chen, Ahli Parlimen Subang, dan juga pengurusi untuk jawatan kuasa pilihan khas Hak Asasi Manusia dan juga Ahli Dewan Negara, Tusi Awang Sarian yang juga adalah anggota Kumpulan Rentas Parti Integriti Governance dan Anti Rasuah. Jadi itu adalah sebagai introduction. Tujuan kita mengadakan sidang media ini ialah untuk memaklumkan perkembangan terkini berkenaan dengan perkara-perkara yang telah dibincangkan di peringkat Kumpulan Rentas Parti masing-masing. Di samping juga untuk kita memaklumkan berkenaan dengan jawapan yang telah diberikan oleh pihak kerajaan, khususnya yang terkait dengan isu-isu yang dibawa oleh Kumpulan Rentas Parti masing-masing. Saya ingin maklumkan terlebih dahulu bahawa kita telah pun mengadakan Kumpulan Rentas Parti Integriti Governance dan Anti Rasuah telah mengadakan sidang media pada 16 Mei yang lepas. Dan pada sidang media tersebut, kita telah mengemukakan beberapa cadangan reformasi institusi dan legislatif ke Parlimen. Seperti mana komitmen yang telah dinyatakan oleh kumpulan ini, cadangan reformasi berkenaan dibangkitkan di Parlimen sebagai langkah proaktif kami untuk memastikan ia dapat dilaksanakan dalam tempoh yang segera ataupun dalam tempoh yang terdekat. Dan ini untuk memastikan supaya rakyat dapat menikmati keadilan sosial dan ekonomi yang sewajarnya melalui pengukuhan fungsi dan accountability
institusi dan sistem perundangan di negara ini. Dan kita amat mengalu-alukan jawapan yang telah diberikan oleh menteri yang berkenaan, khususnya Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, iaitu Yang Berhormat Dato' Azlina Osman, pada awal sidang berlangsung sebagai respon kepada carangan yang telah dimajukan oleh ahli-ahli parlimen di Dewan Rakyat. Dan ada beberapa persoalan itu telah pun dijawab oleh beliau, yang secara khususnya ada 3 atau 4 perkara. Ini yang telah pun dijawab pada hari Isnin yang lepas, 22 hari bulan Mei, yang terkait dengan beberapa perkara, iaitu pertama berkenaan dengan kebebasan dan transformasi SPRM, yang kedua berkenaan dengan pindaan kepada Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010, yang ketiga berkenaan dengan pengubahan Akta Pendanaan Politik, dan yang keempat ialah berkenaan dengan reformasi parlimen. Jadi secara khususnya saya akan sebutkan sedikit berkenaan dengan kebebasan dan transformasi SPRM, kerana soalan ini adalah jawapan ini adalah jawapan kepada soalan saya yang telah saya kemukakan. Kalau lihat kepada soalan tersebut yang telah saya kemukakan, ini terkait dengan soalan tentang Seksyen 14 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Di mana saya bertanya, bilakah akta ini ataupun Seksyen 14 ini akan dibina untuk memastikan status ataupun sebuah jawatan kuasa tetap parlimen yang bebas daripada pengaruh kuasa eksekutif Perdana Menteri dapat ditubuhkan untuk mengawal selia isu-isu berkaitan dengan SPRM dan anti rasuah. Dan jawapan yang telah diberikan secara ringkas ialah Seksyen 14 ini, kalau kita tengok dalam akta tersebut, memperuntukkan untuk sebuah jawatan kuasa khas mengenai rasuah ditubuhkan, ya, JKMR, jawatan kuasa khas mengenai rasuah ditubuhkan, yang terdiri daripada ahli Dewan Negara dan ahli Dewan Rakyat, dan ianya juga terdiri daripada kerajaan dan pembangkang, dan kesemuanya ini adalah dilantik oleh Yang Dipertuan Agong, di mana keanggotaannya ialah seramai 7 orang. Ianya berfungsi, jawatan kuasa ini, sebagai badan yang menasihati Perdana Menteri dan mengemukakan laporan untuk dibentangkan di Majlis Parlimen, dan ianya juga bebas daripada pengaruh eksekutif. Kerana itu dia terdiri daripada kedua-dua pihak, kerajaan pembangkang, ada ahli Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Dan walau bagaimanapun, kalau saya lihat pada jawapan tersebut, mereka menyebutkan bahawa ini adalah pandangan daripada pihak kerajaan bahawa jawatan kuasa ini boleh memainkan peranan tersebut. Maknanya pada pendapat saya tidak disebutkan tentang jawatan kuasa tetap parlimen berkenaan dengan kebebasan ataupun transformasi SPRM, tetapi diisi ataupun diambil alih dengan peranan di bawah jawatan kuasa menangani rasuah tersebut. Ya. Dan tercuma saya sambut baik juga kerana kerajaan terbuka, ya, akan pandangan dan saranan yang disuarakan untuk meningkatkan keberkesanan SPRM. Jadi maknanya ada masih ruang untuk kita bawa tentang ini pada masa akan datang. Saya rasa dalam hal ini cuma satu perkara yang kami di Kumpulan Rakan Sepati ingin bertanya lanjutan ialah berkenaan dengan tempoh. Ya, kalau misalnya telah disebut bahawa jawatan kuasa ini menangani rasuah ini ada, bilakah ia akan ditubuhkan, siapakah wakil-wakil yang akan terpilih, dan pada masa yang sama kita juga mahu untuk melihat perkara-perkara lain dalam Seksyen 14 ini boleh dibentangkan. Contohnya ialah berkenaan dengan laporan. Sebab saya tengok balik kepada Seksyen 14 ini secara khususnya, dia ada menyebutkan bahawa jawatan kuasa khas ini taklah membuat laporan tahunan mengenai fungsinya kepada Perdana Menteri yang hendaklah membentangkan satu salinan laporan itu di hadapan setiap majlis parlimen. Jadi itu ada dalam Seksyen 14, bermakna harus ada laporan yang dibentangkan dari jawatan kuasa tersebut kepada Perdana Menteri dan kepada kedua-dua majlis parlimen, iaitu Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Jadi saya rasa itu lebih menggambarkan sikap keterusan, kepertanggungjawaban yang ditunjukkan, dan saya percaya dengan kerajaan sekarang ini, maknanya perkara ini kita boleh lihat berlaku dan saya harap berlaku dalam tempoh masa tahun ini juga, insyaAllah. Jadi untuk seterusnya, saya ingin menjemput
berhormat Tok Mas Amiyati sebagai pembalas pengerusi juga untuk menyebutkan tentang pindaan kepada atas perlindungan pemberi maklumat 2010. Silakan. Terima kasih. Saya ucapkan kepada Yang Berhormat Tuan Kursi yang telah pun memutangkan tentang perkara tak ada dalam ni. Okey, saya akan menyentuh terus kepada pindaan kepada Akta Perlindungan Pemberi Maklumat yang mana ianya telah pun ditanyakan soalan oleh Yang Berhormat Shah Alam yang minta untuk menyatakan adakah Akta Pemberi Maklumat 2010 akan ditambah baik dalam sidang ini yang melibatkan Seksyen 6, 8 dan 11 dengan A, meluaskan badan yang berkelayakan untuk menerima aduan pemberi maklumat dan yang keduanya menubuhkan sebuah agensi bebas untuk mengkoordinasikan akta tersebut dan memastikan pemberi maklumat di diri. Ini adalah satu isu yang saya kira dah lama dari Parlimen minta untuk diberi perhatian dan diberikan tindakan segera. Jadi jawapan yang telah pun diberikan oleh Yang Berhormat Menteri Undang-Undang dan juga Reformasi Institusi Datuk Sri Azalina Muhammad Said amat kita hargai sebagaimana yang dinyatakan bahawa dia akan menambah baik definisi pada Seksyen 2 serta memperkukuhkan pertukar di Seksyen 6 dan juga memperjelaskan pertukar di Seksyen 8 dan Seksyen 14 sebagaimana yang telah disebut oleh Yang Berhormat tadi dan memperincikan peruntukan Seksyen 11 serta mempertimbangkan skala ganjaran di bawah Seksyen 26 dan penambahbaikan kepada Seksyen 6, 8 dan 11 adalah cadangan yang sedang dipertimbangkan oleh kerajaan. Jadi saya sebagai kepala kursi, kita ingin bertanya kepada kerajaan bilakah akan dibuatkan pindaan-pindaan ini. Dan kami benar-benar berharap kerana di bawah kumpulan rentas parti Parlimen Malaysia ini perkara ini adalah merupakan antara perhatian perkara antara tiga perhatian utama yang diberikan di bawah KRPM ini. Jadi kita mengharapkan ianya dapat dilakukan dengan segera supaya pindaan kepada Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010 ini akan dapat memberikan manfaat untuk masa depan negara kita Malaysia. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih bagi Datuk Mas Amiyati. Itu berkenaan dengan Akta Whistleblower iaitu Perlindungan Pemberi Maklumat 2010. Kali ini sebenarnya saya percaya yang paling mudah lah untuk kita laksanakan dan dia adalah sebahagian juga penting dalam konteks kita nak menangani negara nasional supaya pemberi maklumat ini dilindungi. Sebab banyak kes saya lihat, sedikit saya buat apa ni ulasan di ruang negara sebenarnya kes-kes pelindung maklumat ni lebih ramai yang dapat dilindungi. Kalau di Korea Selatan umpamanya, saya telah baca, saya telah lihat petikan laporan berita menyebutkan mereka yang dilindungi dalam puluhan ribu. Tetapi di Malaysia kita dua angka sahaja. Maksudnya tak ramai pemberi maklumat yang tampil untuk memberikan maklumat supaya perkara-perkara yang berkenaan dengan rasuah ini dapat ditangani dengan lebih baik. Okay, seterusnya saya ingin menjemput YB William dan YB Wong Chen sebagai pengerusi Kumpulan Rakas Parti Pendanaan Politik untuk memaklumkan berkenaan dengan pengubahan Akta Pendanaan Politik dan juga berkenaan dengan reformasi parlimen. Silakan. Baik, terima kasih semua. Ialah pulang rentas parti saya ini memang spesifik sangat, itu adalah tentang pendanaan politik ataupun political financing. Kita sebenarnya rentas parti ini telah wujud sebelum election pada kerajaan yang lama dan saya baru menjadi pengerusi dan kita dah cuba untuk membuat renewal dan melihat semula draft undang-undang yang telah disediakan oleh Bar Council dengan pertolongan daripada dan input daripada Besar, daripada Rasuah Busters, daripada akademik seperti Darren Gomez ya, dan juga ideas lah yang penting, ideas. Dan kita pada tahap sekarang ni kita mendapat jawapan daripada Menteri bahawa mereka akan membawa isu tentang ini kepada level dasar dulu pada Jabatan Menteri. Dasar utama, kita tahu sebelum pilihan raya kerajaan telah ada satu draft undang-undang, ada berapa ahli parlimen yang telah melihat draft itu.
saya tidak melihat draft itu, tetapi yang telah diberitahu kepada saya pada masa itu ialah draft itu tidak ada elemen political financing oleh kerajaan ataupun state funding. Kalau kita benar-benar nak melawan ni isu rasuah pada tahap parti-parti politik, we need state financing, ya, ataupun state funding. Dan kumpulan saya telah bermula, kita dah berjumpa dua kali, dua meeting, dan dalam 2-3 minggu yang akan datang ni ada dua lagi meeting, dan kita dah started project untuk going on the ground, town hall meeting, jumpa rakyat supaya kita boleh explain why it is important untuk membuat state funding. Ya, saya faham banyak-banyak mengundi-undi rakyat-rakyat dia ingat kita orang politik ni semua kaya dan cukup duit. It's not true. Kalau kita tak buat state funding, Datuk-Datuk Sri, Tan Sri, Tan Sri Tun ni akan buat donation to the party, that will be very very detrimental to fighting corruption in the country. Jadi state funding ni adalah elemen demokrasi yang penting sekali dan diamalkan di semua demokrasi yang kita boleh kata advanced democracy around the world. Jadi kalau kita nak standard Malaysia untuk meningkat ke international level, parlimen kita berfungsi dengan baik, kerajaan kita bertakbir dengan tanpa rasuah, I think state funding is an essential element. Jadi saya harap, ya, apa yang kita dengar ialah dasar akan dimulakan, kita akan juga memberi draft kita dan proposal kita secepat mungkin, dan yang penting ialah kita sebagai lintas parti, kita tak ada kuasa benar, ya. Yang kuasa sebenarnya terletak di dalam tangan kawan saya, YB William Leong. Saya akan minta ke sini untuk jawab sikit. Dia yang menjadi chairman untuk special select committee, ya, untuk reformasi. So we will work hand in hand together with YB Syed punya rentas parti together to be a supportive role for him. But I think on the fundamental level, we are very impressed. Okay? We want to thank the government for taking the time, at least giving an honest answer that they're looking into this matter seriously. Dan seperti saya, seperti Mas dan juga YB Lenda, we are also asking bila. Yeah? Kalau boleh itu, kita cuba cepatkan, katakan bersidang pada akhir tahun, masa budget, lepas budget itu, kalau boleh buat masa itu. Kalau tidak, selewat-lewatnya, saya rasa bulan 3 lah tahun depan. Terima kasih semua. Seterusnya, kita dengar dulu daripada YB Kota Melaka yang juga terlibat dalam kumpulan rentas parti yang saya kursikan, juga dalam sebenarnya dalam select committee yang berkenaan. Jadi beliau bagi pandangan mungkin berkenaan dengan reformasi paling berkira. Terima kasih kepada YB Lekan. Sebagai salah satu anggota daripada kumpulan rentas parti, saya telah kemukakan satu soalan berkaitan dengan pentadbiran politik dalam sidang parlimen kali ini. Di mana saya tanya kepada kerajaan, adakah undang-undang pentadbiran politik akan dibentangkan di dalam sidang ini dan adakah cadangan masyarakat sivil untuk pendanaan awam akan diterima mengadangkan pengaruh politik wang akibat tiada undang-undang berkenaan membuka ruang rasuah dan mengakibatkan pengaruh tidak wajar oleh pihak berkepentingan. Ya, itu adalah soalan saya. Dan daripada jawapan yang diberikan oleh Menteri Yang Berhormat Datuk Sri Azalina, di mana dalam jawapan beliau mengatakan kerajaan komited dalam membantras rasuah dan politik wang. Dan dalam jawapan beliau juga mengatakan bahawa ruang undang-undang dana politik akan dicadang untuk dirujuk kepada jawatankuasa pilihan khas PSC supaya semua ahli-ahli Dewan Rakyat boleh memberi pandangan dan cadangan supaya semua aspek yang penting berkenaan dengan dana politik ini akan diambil kira. Jadi ini merupakan jawapan yang diberikan oleh pihak kerajaan. Dan kalau kita ada mengikuti, ya, perkembangan di parlimen, sebenarnya Menteri telah banyak kali ulang, ya, mengulang bahawa dia akan merujuk ini kepada PSC dalam apabila persidang pada Februari dengan Mac. Dia juga ada sebut bahawa tentang pendanaan politik ini dia akan rujuk kepada PSC. Jadi kita seperti yang rakan-rakan saya sebut, kita nak tahu tentang time frame ini.
ya, timeline ya. Di mana ini adalah satu akta yang penting, yang yang complicated, yang perlukan masa untuk kita bincang, kita buat dasar untuk kita lulus dalam parlimen. Jadi kita harap supaya sebelum pilihan raya yang akan datang, ya, iaitu kita dapat luluskan akta ini dalam parlimen pada sidang ini. Iaitu adalah, itu adalah hasrat kita supaya kita luluskan dalam dalam penggal ini, ya, parlimen penggal ini sebelum pilihan raya akan datang. Dan sudah pasti pengerusi saya, pengerusi PSC saya akan tumpukan kepada akta ini, membandangkan kerajaan sudah mengatakan kita sudah ada komitmen, ya, mereka komited nak kita luluskan ini. Sudah pasti kita mengalurkan pihak-pihak NGO boleh memberikan cadangan mereka kepada kita. Untuk maklumat, PSC kali ini kita lebih ada lebih banyak ruang untuk kita memainkan fungsi sebagai ahli parlimen, di mana kita sudah boleh mula, ya, mendengar atau mengajak pihak-pihak yang tertentu untuk bertemu dengan kita untuk beri pandangan mereka. Dan dalam kalimat yang diberikan oleh Datuk Speaker juga telah mengatakan bahawa sebab saja Menteri buat bacaan pertama, PAC sudah boleh mula dengan engage dengan parti-parti yang berkaitan untuk kita bincangkan semua isu yang akan mereka bentangkan dalam hari ini. Saya mengatakan saya. Sekian. Terima kasih. Terima kasih Wabi Kota Melaka. Itu berkenaan dengan akta penandaan politik juga. Tapi sebelum saya jemput Wabi William sebagai pengurusi Jawatan Kuasa Pilihan Khas untuk informasi institusi beri ulasan, ada satu lagi yang telah pun kita kemukakan soalan. Sebenarnya soalan ini pada YB Wong Chen, berkenaan dengan reformasi parlimen, yang itu secara khususnya berkait dengan Akta Perkhidmatan Parlimen. Ya, so, jangan kita nanti. Okey, silakan. Minta maaf lah, tadi terlupa pula. Reformasi parlimen, kita panggil ini Parliamentary Services Act. Parliamentary Services Act adalah berdasarkan konsep separation of power, di mana parlimen dengan eksekutif tidak boleh bersama under the same roof. They have to be separated, and judicial bodies on the third limb lah. Ya, separation of power tiga fakta. Di Malaysia, currently parliament is more or less under the control of the government melalui dua perkara. Pertama, dana. Kalau dana tak cukup, kerajaan boleh kontrol parlimen. Ya, seperti semua komiti, kita cuba untuk melakukan kerja kita. Tetapi kalau dana tak cukup, kita susah buat kerja parlimen. Ya. Dan speaker dah memberi dia punya assurance bahawa dia akan cuba mendapat dana yang cukupnya untuk komiti untuk berfungsi dengan baik. Tapi isu kedua yang paling penting ialah semua, kebanyakan, bukan semualah, sebab kita ada kaki tangan kontrak di parlimen. Tetapi officer-officer di dalam parlimen, pegawai-pegawai semua adalah under control of the Prime Minister Office and the JPA. Ya? Di negara lain, there's a separation namanya Parliamentary Services Act. Di antara pegawai itu, dia memang committed kepada parlimen saja. Jadi dia tidak akan mendapat arahan daripada Perdana Menteri ataupun pejabat Perdana Menteri ataupun minta pandangan daripada Menteri-Menteri. Their job is specific to support parliamentarians. Kita pernah ada Parliamentary Services Act ini, tapi ialah mantan dan menteri Tun siapa tu tahu, ya, telah remove that ataupun review that act. Kita cubalah untuk bawa balik akta tersebut, dan saya rasa we are on that process. Saya jelas memang berjumpa dengan Wabi Azalina selalu bertemu di parlimen. She has given me assurances that they are looking seriously into the matter. Dan apa yang kita tahu, semasa Tan Sri Arif sebagai speaker, draft Parliamentary Services Act pun sudah ada. The advanced draft already have. Ya? Jadi masa Tun Mahathir sebagai Perdana Menteri, masa Pakatan Harapan dah sudah ada. Jadi, I don't think it is a question of drafting time. It's a question of political will. Dan kita harap dengan kerajaan baru, all things are being settled now, dan komiti kita dah bermula. I hope there will be a renewed push to make sure that the Parliamentary Services Act is back on the table
and as fast as possible. And again, I say, I faham kerja ini banyak kerja, but maybe by end of the year, if not by next year March. Thank you. Maybe Wajib, jadi saya terus menjemput kursi untuk Jabatan Kuasa Pilihan Khas Hak Asasi Manusia, Pilihan Raya dan juga Reformasi Institusi sendiri yang baru sahaja dilantik semalam untuk memberikan ulasan berkenaan dengan perkara yang telah kita bangkitkan. Terima kasih kepada Yang Berhormat Ledang. Saya dengan ceritanya mengumumkan bahawa semalam Leong Jikin 097 Selayang telah dilantik sebagai pengerusi untuk Jabatan Kuasa Pilihan Khas Hak Asasi Manusia, Pilihan Raya dan Reformasi Institusi. Dan pagi ini anda telah dengar daripada beberapa anggota parlimen yang telah memberikan maklumat dan hasrat untuk lakukan perubahan di dalam beberapa perkara yang penting. Dan pada saya, ini adalah satu zaman yang baru. Kita bermula Parlimen 14 di bawah Speaker Tan Sri Yusof, di mana kita telah bermula mengadakan beberapa Parlimen Select Committee dan juga PKD GM. Tetapi malamnya itu ialah reform that was interrupted dengan langkah Sheraton. Apa yang kita terlihat bila kita mengadakan speaker yang baru, mengadakan pandangan yang berbeza, dan kita melihat juga pengurusi-pengurusi yang telah dilantik untuk PSC, kemungkinan berbeza pandangan, kemungkinan tidak ada pengalaman, kemungkinan tidak tahu apa yang perlu dibuat, dan akhirnya ini juga telah diingatkan oleh Perdana Menteri yang ke-10 baru ini bahawa kehadiran ahli-ahli parlimen di dalam PSC sungguh tidak memuaskan. So, dengan mengadakan perjalanan perpaduan dengan speaker baru, kita akan bermula lagi reformasi parlimen untuk memastikan bahawa parlimen akan memainkan peranan yang tunjukkan di dalam perlembagaan kita dengan mengadakan pertamanya kebebasan. Kedua ialah kepada orang awam, kepada NGO untuk mengadakan apa yang kita panggil participatory democracy. Tidak lagi parlimen menjadi rubber stamp. Tidak lagi ahli parlimen diam duduk undi mengikut arahan. Kita dah ada satu renewal bahawa bukan sahaja ahli parlimen dan tidak kira kerajaan atau pembangkang, pandangan mereka akan diambil, dinilai dan kita ditimbang. Juga dengan mengadakan kumpulan merentas parti politik AKPGM, ini akan memberikan lebih bukan kuasa tetapi peluang bahawa rakyat, orang awam, NGO boleh memberikan pandangan kepada kumpulan merentas parti, dan mereka juga akan ada lawatan kepada beberapa tempat untuk melihat dengan sendiri apa keadaan dan memberikan cadangan untuk perubahan dalam undang-undang. Dan kita sekarang ada 10 PSC dan saya harap dengan pengurusi yang telah dilantik dan membership bipartisan untuk mengadakan satu pemulaan
bukan kita mahu melanjutkan bahawa Dewan Rakyat adalah seperti satu zoo di lompat atas dan menjerit, tetapi menjadi apa yang tujuan itu, a marketplace of ideas. Setiap ahli parlimen harus memberikan pandangan dan cadangan untuk kebaikan kepada negara. Dan ini adalah aspek saya sebagai pengerusi dan juga sama dengan pengerusi lain. Kita hendak melihat bipartisanship, statesmanship, bukan untuk skor political point, tetapi untuk membuat perubahan dan reform. Dan apa yang tadi beberapa speaker telah memberikan cadangan yang ada, memang setiap cadangan itu adalah pentingnya dalam reform, dan ini akan diberikan kepada jawatan kuasa saya untuk ditimbang. Dan kita akan memanggil bukan saja agensi dan kerajaan, tetapi juga NGO dan juga orang awam yang mengadakan pandangan mereka yang akan membantu. So this will become a participatory democracy where we are taking life issues and taking serious action to change it into law and policies. Di dalam jawatan kuasa saya juga ada ex officio, antaranya ialah Jabatan Perdana Menteri, Jabatan Peguam Negara, Bahagian Hal Ehwal Undang-Undang, Suruhanjaya Perlindungan Raya, dan juga kita akan panggil kementerian-kementerian yang kita fikir yang boleh membantu jawatan kuasa selepas semua cadangan dan rancangan diberikan. Dan kita harap rakyat selepas ini kita mengalu-alukan, berikan pandangan cadangan kepada kita, kepada ahli parlimen, kepada APPGN, kepada PSC. We enter into a new era of participatory democracy. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada Wabi William. Memang kesan yang padat dan padu. Saya rasa menggambarkan sebenarnya ini adalah satu usaha bersama di semua pihak, di banyak platform yang kita harus gunakan, sama ada di peringkat jawatan kuasa pilihan khas, select committee, sama ada di pemerintah bekas parti, NGO-NGO. Dan saya percaya ini adalah satu usaha yang baik, dan saya harap ini memberikan satu kesan yang baik juga. Sebagai akhir, kita nak juga dengar sedikit suara daripada suara NGO, iaitu daripada Puan Nur Hayati sendiri selaku Sekretari Rasuah Baskes, yang boleh memberikan sedikit pandangan ringkas berkenaan dengan apa yang kita telah usahakan selama ini. Silakan Puan Nur Hayati. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua yang hadir. Terima kasih kepada YB Pengerusi Kumpulan Rentas Parti Parlimen Malaysia, IGAR, kita sebut Integriti Governance and Rasuah. Begitu juga dengan YB Wong Chen dan YB William yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Saya yakin bahawa ramai yang telah mendengar pada hari ini dan telah dibuktikan juga bahawa sebuah gerakan daripada rakyat kepada rakyat hari ini hadir bersama di Parlimen. Dan kita melihat sendiri bagaimana participation daripada masyarakat sivil dan rakyat telah diangkat oleh ahli-ahli parlimen kita dalam satu suasana dan dinamika politik yang baru di Malaysia. Dan bagi pihak Rasuah Baskes bersama rakan saya daripada Ideas dan rakan-rakan gabungan Rasuah Baskes yang lain, begitu juga di dalam kumpulan rentas Parti Parlimen Malaysia, sama ada kumpulan Political Finance, Funding ataupun Integriti Governance Anti Rasuah, kami mengucapkan terima kasih atas kebersamaan ini. Dan kami yakin bahawa ini adalah manifestasi di mana sebagai rakyat kita tidak turun ke bawah melaksanakan tanggungjawab kita sebagai rakyat untuk mengundi hanya satu hari. Kami sebagai rakyat Malaysia akan meneruskan bersama-sama dengan kerajaan dan negara ini, seluruh wakil-wakil rakyat, untuk kita memulihkan kembali negara kita agar kita diangkat dan maruah dipulihkan, dan sistem daripada sudut ekonomi, politik, sosial kembali pulih, di mana ianya hanya boleh dilakukan dengan kebersamaan. Kita tidak ada confrontation,
kita ada collaboration. Dan seperti yang saya nyatakan, ini adalah satu permulaan yang sangat baik, perjalanan yang masih panjang. Tetapi kita akan bermula dengan sesuatu sasaran jangka pendek, jangka sederhana dan jangka panjang yang saya yakin dengan pencegahan, pemantauan berterusan daripada semua pihak, apa yang rakyat Malaysia hasratkan untuk kita berada di kedudukan yang lebih baik, insyaAllah akan tercapai. Dan dengan itu saya amat-amat berharap rakyat Malaysia di luar sana turut memberi sokongan padu dan cadangan-cadangan yang konstruktif untuk kita melihat apakah artinya reformasi institusi ini dilaksanakan di negara kita. Meskipun ramai telah turun ke padang melaksanakan kempen kesedaran, tetapi perubahan perundangan legislatif dan institusi ini amat-amat penting untuk kita sebagai rakyat Malaysia turut fahami. Dan negara inilah yang lebih baik yang kita perlu rancang untuk ditinggalkan kepada generasi yang akan datang. Terima kasih sekali lagi. Perjuangan ini akan kita teruskan untuk kita pantas rasuah habis-habisan dan kita sekat segala penyelewangan harta, kuasa dan kedudukan di Malaysia yang kita cintai. Terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada Puan Nur Hayati. Saya amat tertekan dengan ucapan saya tadi. Tapi itulah hakikatnya, kita nak kena disembak dan diimbang kan. Jadi saya ni akhirnya lah, saya ambil kesempatan untuk mengiktiraf kehadiran anggota Kumpulan Rentas Parti, terutamanya Integriti Gabungan Sanati Rasuah, YB Dato' Mas Sanati sebagai Timbalan Pengurusi, YB Yong Saifura Othman Bentong sebagai Setiausaha, YB Rodiah Safi'i daripada Batang Sadong sebagai Bendahari, YB Senator Profesor Datuk Seri Dr. Awang Sarian, ahli Dewan Negara, yeah, Senator kita, YB Datuk Umar Isam Muhammad Isa, ahli Tampin, YB Muhammad Syahir, Syed Sulaiman, Baco, kemudian YB Ku Poi Tiong, dari Kota Melaka, YB Roy Angau Anak Ginkoy, Lubuk Hantu, ini pun sebahagian daripada kumpulan kami. Dan juga YB Khairil Nizam Nudin, Cerantut, semua sebahagian daripada kumpulan Rentas Parti ini, selain daripada anggota-anggota yang daripada NGO dan individu-individu. Jadi itu sahaja, saya ucapkan terima kasih kepada pihak media yang sabar sehingga selesai. Dan saya buka jika ada soalan-soalan. Silakan. YB, daripada empat perkara ini, ada tak cadangan-cadangan lain arah menunjukkan undang-undang Ombudsman Malaysia? Terima kasih. Sebenarnya dari segi Ombudsman ini, saya percaya YB Azalina sendiri telah membawa. Dan saya jangkakan yang ini kita pun tak payah desak, saya akan bawa dalam tempoh terdekat. Mungkin dalam sidang kali ini, sebab saya tak nampak dalam aturan misal mesyuarat. Tapi kita ada satu lagi, dua minggu lagi mungkin akan datang. Yang kedua, saya rasa dari segi kami sendiri, memang kita ada perkara-perkara lain yang kita telah pun sebutkan dalam sidang yang lepas. Iaitu antaranya adalah pemisahan kuasa antara Kepala Negara dan Pendakwa Raya. Kedua ialah berkenaan dengan undang-undang perolehan. Yang ini pun sebenarnya tidak susah ataupun sulit untuk dilaksanakan. Dan juga berkenaan dengan Pelan Anti Rasuah Nasional. Yang ini juga kita sedang lihat dan teliti supaya ianya dilengkapkanlah pelaksanaan. Ada soalan? Baik. Tak ada? Okey, kalau tak ada, saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tengok mana tak tahu. Apa tu?
Sudah sidang media khas berkenaan respon mandatory mengenai FPG lah.